والتعليم والتذكر والتنكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله. أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hari ini kita baca ayat 38 suratul An'am, 38 dan 39 di dalam suratul An'am. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min syai' summa ila rabbihim yuhsyarun. Dan tidak ada seekor pun binatang yang melata di atas muka bumi, dan tidak pula seekor pun burung yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan mereka umat-umat seperti kamu. Tiada kami tinggalkan sesuatu pun di dalam kitab. Kemudian hanya kepada Tuhan mereka akan dihimpunkan, yakni untuk dihisab dan menerima balasan. Ayat 39 Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina kazzabu biayatina summun wa bukmun fidh dhulumat man yasha'illahu yudlilhu wa man yasha' yaj'alhu 'ala siratim mustaqim. Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat keterangan kami, mereka adalah bisu dan tuli di dalam gelap gelita. Sesiapa yang Allah kehendaki akan disesatkannya menurut peraturan tetapnya, dan sesiapa yang ia kehendaki akan dijadikannya atas jalan yang betul lurus. Shadaqallahul azim. Jadi ayat 39 ada perkataan siratal mustaqim, tajuk yang kita bicarakan. Jadi ayat 38 ini menceritakan tentang perbandingan. Allah Subhanahu wa taala buat perbandingan. Tidak ada sesuatu yang melata atas muka bumi, sesuatu binatang yang melata, dan begitu juga tidak ada seekor pun burung yang terbang di udara dengan kedua sayapnya, melainkan mereka itu seumpama kamu. Bukan sahaja yang melata atas muka bumi dan terbang di udara, termasuk juga ikan di dalam laut, dalam air. Hikmah tak disebutkan ikan kerana yang dilihat oleh manusia di Mekah dan di Madinah ketika ayat ini turun hanyalah manusia, binatang yang melata, unta, kuda, kaldai, dan burung yang terbang di udara. Ikan duk layak. Illa umamun amsalukum, melainkan mereka umat-umat seperti kamu. Yakni Allah Subhanahu wa taala menguruskan ciptaan mereka, rezeki mereka, keadaan mereka. Tidak ada sesuatu yang melata atas muka bumi, binatang yang melata, melainkan ia di bawah kekuasaan Allah, di bawah pengetahuan Allah, dan di bawah pentadbiran Allah Subhanahu wa taala.
Kata ulama, jami'u ma khalaqahu Allah azza wa jalla la yakhru 'anil masyi wat tayran. Setiap yang Allah ciptakan makhluk berupa binatang itu tidak keluar daripada sifat berjalan atau terbang. Binatang dalam laut dimasukkan dalam kumpulan burung yang terbang. Seperti mana burung terbang di udara, binatang dalam laut berenang di dalam air. Tidak ada sesuatu yang melata atas muka bumi dan terbang di udara, dan tidak ada seekor burung yang terbang di udara dengan kedua sayapnya. Apa hikmah disebut atas muka bumi? Kerana atas muka bumi itu yang dilihat oleh manusia. Adapun atas langit, yang tu kita tak nampak. Yang kita lihat atas muka bumi, unta berjalan, kuda berjalan. Kita nampak atas udara burung terbang. Atas pada langit lagi, kita tak tahu, hanya Allah yang tahu. Maka didatangkan sifat makhluk yang dilihat oleh kita sebagai manusia. Mereka itu umamun, umat-umat, yakni kumpulan-kumpulan, jemaah-jemaah, tawaif wa jamaat. Mereka berkumpulan macam kita. Di sudut mana? Sifat, bentuk macam kita. Tak mana di sudut macam kita. Kita manusia ada yang mulia, ada yang hina. Binatang pun ada yang mulia, ada yang hina. Kita manusia ada yang dapat rezeki dengan mudah, ada dapat rezeki susah. Ada orang harta banyak, rezeki murah. Ada orang sempit rezeki. Binatang pun ada yang dapat rezeki senang, ada yang susah kena cari. Teruk cari macam orang juga. Kita manusia ada kuat, ada lemah. Ada yang kuat, ada yang lemah. Bila bertumbuk hak kuat dengan hak lemah, kalah hak lemah, menang hak kuat. Binatang pun sama. Ada binatang yang gagah, ada binatang yang lemah. Kita manusia ada badan besar, ada badan kecil. Ada gemuk, ada kurus. Binatang pun sama. Ni nak sembelih korban, ada lembu gemuk, ada lembu kurus. Hak kurus murah sikit. Hak gemuk mau 5,000 lebih. 5,300. Hak kurus 4,200. Lembu sama lembu pun ada gemuk, ada kurus. Orang pun ada gemuk, ada sederhana, ada kurus. Jadi perumpamaan yang disebut binatang serupa dengan manusia di sudut penentuan rezekinya, penentuan ajalnya, peraturan dan keadaannya, tabiatnya, seperti manusia pada isu, pada bab-bab tertentu. Allah mentadbir, mengurus keadaan dan berbuat baik kepada binatang sebagaimana Allah memberikan kebaikan kepada kita. Kita menerima manfaat daripada hujan, binatang pun dapat. Kita mendapat manfaat daripada matahari, cahaya matahari, binatang pun dapat. Kita dapat manfaat daripada tumbuh-tumbuhan, binatang pun dapat. Kita makan minum, binatang pun makan minum. Kita ada ketika sakit, ada ketika sihat. Binatang pun ada kadang sakit, ada kadang sihat. Kadang binatang sakit, pergi klinik mahal daripada tuan ni. Bela kucing sakit, pergi klinik haiwan kena RM50. Tuan nak sakit, pergi kena RM25. Ubat kucing mahal daripada tuan kucing. Kucing pun dia kata sakit, operate juga. Ratus-ratus kena.
Jadi kita sakit, binatang pun sakit. Kita sihat, dia pun sihat. Allah perlihatkan serupa kita. Pada pentadbiran pengurusan pada setiap tempat, di dalam mencari manfaat dan menolak mudarat, kelembutan Allah kepada kita dan pengurusan Allah Subhanahu wa taala kepada makhluk tidak disibukkan oleh satu keadaan kepada satu keadaan yang lain, kerana pengurusan Allah Maha Berkuasa menguruskan seluruh makhluk dengan terlalu senang. Ma khalqukum wala ba'sukum illa kanafsin wahidah. Allah berfirman dalam Quran, tidaklah ciptaan kamu semua dan kebangkitan kamu semula melainkan hanya seperti satu orang sahaja. Berbilion-bilion Allah cipta manusia, berbilion-bilion Allah urus manusia, berbilion-bilion Allah bangkitkan manusia di akhirat kelak, seperti mencipta seorang manusia dan mematikan seorang manusia dan menghidupkan seorang manusia. Allah urus seluruh makhluk begitu senang kerana Dia Maha Berkuasa. Jadi seperti mana Allah menghidupkan dan mematikan, memuliakan dan menghinakan makhluk tertentu, ada kepada binatang yang ada kepada manusia. Kita lihat pada binatang ada sifat-sifat yang pelbagai, seperti contoh yang disebut tadi, ada yang kuat, ada yang lemah. Kat orang pun ada kuat, ada lemah dan sebagainya. Sebagaimana Allah berkuasa untuk menghidupkan manusia dan membalas, menghitung perbuatan manusia yang buat zalim kat orang, tak minta maaf akhirat esok, dibalas oleh Allah, dibela yang dizalimi, dibalas kepada kezaliman orang. Begitu juga binatang. Binatang yang ada tanduk hidup di dunia, dia tanduk binatang yang tak ada tanduk. Kambing yang ada gagah, tanduk kambing yang lemah, mati kambing lemah tu, akhirat esok dibangkitkan kambing yang buat zalim tadi, dibalas balasan dia, dimatikan kambing itu. Ada hadis sebut sedemikian. Beza dengan manusia. Manusia buat zalim kat orang, dihidupkan, dibalas, tak mati dah. Manusia khalidin, kekal hidup, tak mati-mati. Tapi binatang sedemikian. Maka orang kafir kata, ya laitani kuntu turaba. Alangkah baiknya kalau dia dulu jadi tanah. Di antara tanda keagungan Allah Ta'ala akan membangkitkan semua makhluk pada hari kiamat. Al-bahaim wat-tayr wa kullu syai', binatang-binatang dan burung dan setiap sesuatu. فَيَبْلُغُ مِنْ عَدْلِ اللَّهِ يَوْمَئِذٍ أَنْ يَأْخُذَ لِلْجَمَّعِ مِنَ الْقَرْنَاءِ. Di antara tanda keadilan Allah, Allah membela binatang yang dibuat zalim oleh binatang yang ada tanduk kepada yang tidak ada tanduk. Setelah Allah bela, kemudian Allah berfirman, kuni turaban, jadilah kamu tanah. Falidhalika yaqulul kafir, oleh demikian orang kafir kata, ya laitani kuntu turaba, alangkah baiknya kalau aku jadi tanah. Saya tak jadi tanah dulu ni. Kalau jadi orang, kemudian dah jadi orang, kufur kepada Allah, maka Allah Ta'ala siksa dengan siksaan yang tidak ada kesudahan ke atas orang yang kufur, orang kafir yang tidak memeluk Islam. Illa umamun amsalukum, melainkan mereka itu umat-umat seperti kamu. Ma farratna, kami tidak alpakan, kami tidak lalaikan, kami tidak biarkan, fil kitab, di dalam kitab. Ma farratna ay ma tarakna, kami tidak tinggalkan dalam kitab. Kitab ini dua tafsiran. Tafsiran pertama Al-Lauhul Mahfuz, tafsiran kedua Al-Quranul Karim. Kami tidak tinggalkan di dalam Lauh Mahfuz.
Lauh Mahfuz ini merupakan tempat di situ dijelaskan segala sesuatu, ditulis segala sesuatu perkara yang telah terjadi, yang akan terjadi dan yang sedang terjadi. Apa yang telah dan sedang berlaku diwujudkan di dalam Lauh Mahfuz. Itu tafsiran pertama. Tafsiran kedua seperti yang kita baca sebelum ni, iaitu al-muradu bil kitab al-Quran. Yang dimaksud dengan kitab itu adalah Al-Quran. Kami tidak alpakan, tak tinggalkan, tak biarkan pada Quran itu daripada sesuatu. Setiap kita manusia berhajat kepada dalam urusan-urusan yang kita ceburi, berhajat kepada kitab suci Al-Quran untuk kita rojok dan kita lakukan berpandukan kepada kitab Al-Quran. Ma farratna fil kitabi min syai'. Tidak kami alpakan di dalam kitab Al-Quran itu, tafsiran kedua kata, daripada sesuatu. Summa ila rabbihim yuhsyarun. Kemudian hanya kepada Tuhan mereka akan dihimpunkan. Yuhsyarun ay yujma'un. Tiap-tiap pagi kalau kita baca doa bangkit tidur, kita disebut kita akan dibangkitkan. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan ia akan kami. Ba'dama amatana, setelah ia mematikan kami semalam. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Dan hanya kepadanya kami akan dikembalikan. An-nusyur al-audatu ba'dal maut, kembali setelah mati, yakni dihimpunkan. An-nusyur seperti mana al-hasyru. Tu doa bangkit tidur, memperingatkan setelah kita jaga bangkit tidur, kita jangan buat sesuatu melainkan kita kena ingat akan akhirat. Saya nak makan, saya nak kerja, saya nak bersembang, saya nak buat apa, saya akan jumpa akhirat supaya saya tak buat dosa. Kalau seterlanjur buat dosa, saya cepat bertaubat supaya saya dibalas di akhirat dengan balasan yang baik. Doa bangkit tidur. Lepas bangkit tidur, kita nak sarapan pagi, nak menyerok. Sebelum menyerok, sebelum makan pagi, makan tengah hari, makan petang, sunat baca doa makan. Dalam doa makan diperingatkan akhirat. Allahumma barik lana, ya Allah ya Tuhan kami, berkatilah bagi kami, fima razaqtana, pada segala rezeki yang kau berikan kepada kami. Ujung doa, waqina azabannar, dan pelihara kami daripada siksa neraka. Makan ni kuih kenyang, makan ni kuih kuat, tapi diperingatkan neraka supaya lepas pada kenyang, lepas makan kuat, lepas kuat, jangan guna tenaga yang kamu dapat daripada kekenyangan itu untuk buat benda yang pergi kepada neraka. Lepas makan buat benda baik, jangan buat benda jahat. Syukur di atas boleh makan, ada orang tak ada makanan. Syukur sihat, ada orang kena pantang. Syukur dapat tenaga, ada orang tak lemah, tak ada tenaga, lumpuh tidur atas katil. Kita dapat tenaga, dapat makanan yang halal, dapat makanan yang mengenyangkan, makanan yang sedap. Syukur, lepas kenyang, jangan buat dosa. Guna kelebihan yang kamu dapat daripada makanan yang kamu makan untuk masuk syurga, jauh pada api neraka. Lepas sarapan pagi, nak keluar rumah. Ada nak pergi kerja, ada nak pergi mengaji, nak pergi sekolah. Ada nak pergi kerja, jadi cikgu, pergi mengajar di sekolah. Jadi tukang kebun, pergi masuk dalam kebun. Jadi petani masuk dalam bendang. Jadi pekerja kilang masuk dalam kilang. Jadi YB masuk pejabat. Kita nak keluar pada rumah, nak pergi tempat destinasi yang kita tuju. Biasanya kita tak jalan kaki pasal tempat kerja kita jauh. Ada naik motor, ada naik kereta, ada naik kereta api. Maka ketika kita naik kenderaan, kita disunatkan baca doa naik kenderaan. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Doa itu dalam ayat dalam surah Az-Zukhruf juzuk 25.
Subhanalladzi sakhkhara lana hadza, maha suci Allah yang telah mempermudahkan bagi kami akan ini, akan kenderaan ini. Motor, gerek, kereta yang kami naiki, kereta api yang kami naiki, apa-apa kenderaan yang kita naik. Bahkan naik lift dalam bangunan baca doa tu. Naik tangga musim dan supermarket tu, eskalator baca doa tu. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, dan kami tidak menyertainya. Kami hanya bawa kereta, bawa motor, tapi kalau Allah Ta'ala tak izin, kereta pun tak bergerak. Allah Ta'ala mengizinkan kereta kami bergerak dengan mudah. Hak sepatutnya sampai lewat jadi cepat. Kalau jalan kaki mau sejam, naik kereta hanya 5 minit sampailah. 10 minit sampailah. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hujung doa itu berbunyi, dan sesungguhnya hanya kepada Tuhan kami akan kembali. Naik kereta peringat kita nak balik jumpa Allah. Sama ada kita balik lepas pada ni umur panjang, ataupun naik kereta tu aksiden mati, balik hari masa naik kereta tu juga. Orang naik kereta pi tempat tujuan, dia naik kereta pi akhirat tu. Kemungkinan saya boleh selamat, saya nak selamat boleh balik di rumah saya lepas naik kereta ni. Dan tak mustahil naik kereta tak dan balik rumah, mati tengah naik kereta. Maka naik kereta diingatkan tentang kematian. Makin tidur, sementara nak tidur pula sebut tentang akhirat. Nak makan ni umur panjang, kenyang, sebut tentang akhirat. Naik kenderaan, sebut tentang akhirat. Itu semua bacaan yang sunat. Kalau kita ingat, kita baca. Tak ingat, tak berdosa. Cucu pergi rumah Tok Wan, cuti sekolah. Main time makan, Tok Wan kata, cuba baca ngak, cek. Tok Wan dengan Tok nak dengar cucu ni mengaji tadika umur 5 tahun. Hafal dah doa makan. Cucu pun angkat tangan, Allahumma barik lana. Tok Wan amin dengan Tok. Tu makan kali pertama. Makan kali kedua, cucu kata Tok Wan pula baca. Cek dah, baca dah tadi. Tok Wan tak punya suara. Tok Wan tak apa doa makan. Tak berdosa Tok Wan pasal tak apa. Pasal sunat saja. Cucu ingat lebih pada Tok Wan. Ada seorang ayah tu, dia pergi semayang jemaah bawa anak dia. Sampai waktu lohong kasar tu, orang semayang habis dah, singgah semayang masjid. Lepas tu ayah tu pun pergi semayang, seorang-seorang dia. Tengah-tengah semayang, orang main ikut di belakang. Kawan tak nak jadi imam semua hidup. Orang main ikut belakang dia susah hati. Pasal apa? Doa pas semayang tak apa. Nak baca Melayu malu kat orang. Habis semayang nasib baik anak dia ikut sekali, anak dia tu hafal. Lepas tu habis semayang, dia angkat anak dia. Hang baca doa. Anak dia pun hafal lah sepatah doa Rabbana atina apa semua hafal. Lepas tu dia cerita, lega anak aku ikut sekali, tidak mampu aku. Peluh meramu, malu kat orang. Pasal mayang ketua doa mayang tak hafal. Tak pernah jadi maktu imam, tak apa. Pergi singgah masjid, ada orang seorang dah main ikut dia jadi makmum, dia susah hati dah. Sekali aku baca bahasa Melayu, malu kat orang belakang. Tak baca, aku tu imam. Duduk di rumah tak nak jadi tu imam, singgah tengah jalan jadi tu imam. Rezeki dia kata anak dia dan hafal. Dia bangga anak dia. Hang baca doa dalam hati dia. Supaya tak malu dia kat orang. Baca mayang tak arti baca doa. Pasal doa, semayang tak hafal. Hak teruk lagi, ada seorang hamba Allah saya kenal. Nak pergi angkat nikah, susah hati. Pasal apa? Aku takut tu imam tanya kat aku, suruh aku baca doa kunut. Pasal apa? Aku tak hafal doa kunut. Tu hamba yang subuh macam mana? Tak pernah yang subuh semua hidup. Hak tu Masya Allah. Tak pernah yang subuh doa kunut, tak hafal, dia susah hati, takut tu imam suruh baca doa kunut. Doa qunut pun sunat juga. Tak apa pun tak apa, tapi subuh kena mayang. Jadi Tok Wan tak apa doa makan, tak ada masalah, tak berdosa.
Kalau hafal, ingat, lagi bagus. Walaupun kita tak hafal doa bangkit tidur, tak pernah baca semua hidup, tak pernah baca doa makan, tak pernah baca doa naik kenderaan, tapi kita baca Fatihah. Fatihah kita hafal dan wajib hafal. Dalam Fatihah ada ayat yang berbunyi Maliki Yaumiddin, Raja yang menguasai hari perhitungan dan pembalasan. Surah Fatihah ajak suruh ingat akhirat. Jadi akhirat ni merupakan lafaz yang kita duk sebut tiap-tiap hari dalam Maliki Yaumiddin. Raja yang menguasai hari perhitungan dan balasan. Kalau kamu buat jahat, kamu tak kena balasan di dunia, kamu mesti kena balasan di akhirat. Ada orang buat jahat kena dua-dua sekali. Fir'aun kena dua-dua sekali, Quran kata. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى. Allah seksa Fir'aun, seksa di dunia, seksa di akhirat. Nakal al-akhirah, seksa di akhirat. Wal-ula, seksa di dunia. Supaya kita yang baca doa Malik Yaumiddin, kita yang baca Waqina Azaban Nar, kita yang baca Wa Ilaihin Nusyur, kita yang baca Wa Inna Ila Rabbina Lamunqalibun, kita sebut akhirat dalam semayang, luar semayang, sebelum makan, atas kenderaan, bangkit tidur, supaya akhirat itu menjadi ingatan kita, dan di mana kita nak buat, di mana apa kita nak buat, benda apa kita nak bercakap, perbuatan apa kita nak buat, ingat benda ni Allah Ta'ala akan balas di akhirat. Supaya kita tak terlanjur buat benda yang Allah murka. Maka ayat ni pun sebut, di antara yang Allah peringat ialah summa ila rabbihim yuhsyarun. Kemudian kepada Tuhan mereka akan dikembalikan. Ayat terakhir turun dalam Quran, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Takutilah kamu, jaga-jagalah kamu yauman, akan suatu hari. Hari apa? Tak tahu. Ahad ke Isnin ke Selasa ke Jumaat, tak tahu. Hari itu apa berlaku? Turja'una fihi ila Allah, kamu semua akan dikembalikan kepada Allah. Hari kita mati kena jaga, kena takut, kena ingat, kena bersedia terhadap hari itu. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kemudian disempurnakan, dibalas setiap diri apa yang ia lakukan. Kembali saja habis seperti mana ayam itik tak apa. Tapi kembali kita tak serupa hayawan. Kembali kita kemudian disempurnakan, dibalas dengan lengkap dan sempurna terhadap apa yang kita kerjakan. Wahum la yuzlamun, mereka tidak akan dizalimi. Jadi ayat terakhir suruh kita siap bekal kepada hari mati. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Surah pertama pun cerita tentang kematian. Surah pertama Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, cerita tentang kematian. Surah Fatihah cerita tentang kematian, Maliki Yaumiddin. Surah pertama falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyah kalla la tuta' wasjud waqtarib. Orang yang derhaka kepada Allah, falyad'u nadiyah, hendaklah dia panggil kawan-kawan yang berhimpun dengan dia di satu tempat, sama-sama buat jahat. Kalau dia kaki judi, masa dia nak mati, panggil kawan-kawan yang sama-sama main judi dengan dia. Kalau dia kaki minum arak, panggil sama-sama yang minum arak dengan dia. Kalau dia tak sembahyang 5 waktu, cari kawan yang tak sembahyang sama dengan dia untuk membela dia ketika dia disiksa oleh Allah di akhirat kelak. Falyad'u nadiyah sanad'u az-zabaniyah. Kami akan memanggil malaikat zabaniyah yang akan menyiksa. Surah yang pertama sebut tentang suasana selepas mati, siksa kepada orang yang jahat. Surah terakhir sebut tentang kematian. Surah yang selalu kita baca Fatihah sebut tentang kematian. Surah paling pendek, Inna a'tainakal kautsar, sesungguhnya kami berikan kepada engkau al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar, maka sembahyanglah kamu kerana Tuhan kamu dan sembelihlah korban. Hujung ayat, inna syani'aka huwal abtaru, sesungguhnya orang yang benci kepada engkau, dia orang yang terputus, yakni terputus daripada rahmat Allah Ta'ala. Orang hak benci kepada Rasulullah, benci kepada ajaran Rasulullah, dia diputuskan, jauhkan dari rahmat Allah. Bila? Di dunia dan di akhirat.
Surah paling pendek memperingatkan kita tentang keperluan kita kepada rahmat Allah dunia akhirat. Maka dalam ayat ni pun cerita kita dengan binatang serupa di sudut, di bawah pentadbiran ciptaan dan pentadbiran Allah. Cuma kita akan dibalas, kita kena ingat kita akan dikembalikan kepada Tuhan. Ayat berikutnya walladzina kadzabu biayatina, kita sambung lepas pada ni 7 suku dah. Kerana pukul 9 lagi seperti biasa ada lagi kuliah online dengan Paksi Sungai Petani dan mereka yang ikut kuliah hari Jumaat. Jadi tuan-tuan yang lapang boleh buka dalam Facebook pukul 9 lagi. Kita akan baca kitab lain pula. Cuma yang pukul 9 minggu lepas putih sekerat. Jadi mungkin hari ini kita berhenti awal sikit. Mula pukul 9, kita berhenti 10.30 pagi. Minggu lepas janji nak buka mula nak berhenti pukul 11, dia terberhenti pukul 11. Panjang sangat kot. Tak apalah, hari ini kita target mula pukul 9 tadi kita mengaji, kalau lewat pun 9.10 gitu lah. Dan kita akan berhenti 10.30 pagi kitab Riyadhus Shalihin dalam tajuk bab bahaya lidah dalam bab mengumpat. Kita sedang mengaji bab mengumpat setiap minggu hari Jumaat sahaja untuk kuliah duha. Kuliah duha tu secara online. Bukan mengaji di sini, mengaji di rumah masing-masing ataupun di tempat masing-masing selama 1 jam setengah insya-Allah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wasallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.